rumah kok penampang enggak? Pikir nih, tanya baru. Oh. Pokok banyak nih. Nom. Nama? Oh, kos. Kau macam tadi buat tadi? Apa tuh? Kesebutan. Down, tem tem. Finger out, down. Saya cakap trip je, kau terus, and balik, dam dam, finger out, down. Kita lock and ready. Okay, bawah dulu. Yes. Are you ready? Ready. Stand by. Trip! Finger out, down. Finger out, down. Trip! Okay. Unload, show clear.